จ่ายซะกาตเมื่อเงินมันถึงพิกัดแล้วก็ครบรอบปีนั่นคือมารยาทที่ดีนบีบอกไว้คำสั้นๆนะมันมีความหมายอย่างนี้ว่ามารยาทที่ดีนะเอาไปใช้ทุกเรื่องเลยอ้าวลูกในเรื่องของความดีต้องเป็นลูกที่มีมารยาทดีต่อพ่อแม่พอพ่อแม่บอกในเรื่องที่ดีๆลูกน้อมรับมาปฏิบัติหมดเลยนี่เขาเรียกว่าลูกที่มีมารยาทที่ดีลูกขยันเรียนลูกนอบน้อมถ่อมตนต่อพ่อแม่ลูกเป็นผู้ที่อะไรนะปฏิบัติพ่อแม่ในยามที่พ่อแม่เจ็บป่วยลูกดูแลพ่อแม่ลูกให้นะฟะก็ค่าเลี้ยงดูค่าใช้จ่ายกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่เขาเรียกว่าลูกเป็นลูกที่มีมารยาทที่ดีต่อพ่อแม่เห็นไหมนบีพูดเอาไว้เนี่ยอัลบิรุความดีคืออะไรคือการมีมารยาทที่ดีคุณจะไปอยู่ในสถานะใดก็ตามแต่ของสังคมถ้าคุณเป็นคนมีมารยาทที่ดีคุณเป็นลูกต้องปฏิบัติกับพ่อแม่อย่างไรในฐานะของการเป็นผู้มีมารยาทที่ดีคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาต้องปฏิบัติตนอย่างไรในฐานะของการเป็นผู้มีมารยาทดีคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของต้องทำยังไงในฐานะที่เป็นผู้มีมารยาทที่ดีท่านนบีบอกเอาไว้เพียง2 คำนะฮุสนุลคุลุกความดีคือการมีมารยาทดีอัลลอฮ์ครอบคลุมความดีต่างๆบนโลกนี้ทั้งหมดเลยถ้างั้นละหมาดเป็นความดีไหมเป็นสิครับเพราะอะไรเพราะคนคนนี้มีมารยาทดีต่ออัลลอฮ์จึงยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ด้วยการผลักดันตัวเองไปสู่การละหมาดเป็นพ่อค้าที่ช่างตวงไม่ขาดตกบกพร่องไม่เคยโกหกไม่เคยตอแหลปิ้นป้อนในการทำการค้าขายสินค้านั่นเขาเรียกว่าเป็นความดีคือผู้ที่เป็นพ่อค้าเนี่ยมีมารยาทที่ดีโกงไม่เป็นเรื่องโกหกตอแหลไม่เอาเรื่องดอกเบี้ยไม่เอาไม่เกี่ยวข้องเรื่องเอาย้อมแมวขายไม่เอาเรื่องเอาของไม่ดีใส่ไปในของดีแล้วก็เอาไปขายในราคาของดีหลอกลวงปิ้นป้อนโกหกสับปรับแบบนี้ไม่เอานั่นเขาเรียกว่าพ่อค้าที่เป็นคนดีที่มีมารยาทดีนี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเอาไว้ผมชอบมากนะประโยคที่บอกว่าความดีคืออะไรความดีคือการมีมารยาทดีอธิบายได้หมดทุกเรื่องเลยครูบาอาจารย์มีมารยาทดีทำยังไงกับลูกศิษย์สามีมีมารยาทดีกับภรรยาทำยังไงกับภรรยาเองเป็นคนมีมารยาทดีต่อสามีทำยังไงกับสามีไม่ซุ่มเฟือยในทรัพย์สินของสามีนะครับไปไหนมาไหนต้องกุมฮิญาบแม้กระทั่งจะถือศีลอดสุนัตในตอนกลางวันก็ต้องขออนุญาตสามีทุกอย่างเนี่ยเป็นความดีหมดเลยในคำพูดที่บอกว่าเป็นผู้มีมารยาทดีอัลลอฮฺอักบัรมาดูต่อพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้เนี่ยอุลามะอธิบายอีกแง่หนึ่งของคำอธิบายก็คือว่าในการทำดีเนี่ยต้องมีมารยาทด้วยเมื่อสักครู่นี้อธิบายว่าความดีคือการมีมารยาทดีไปอยู่ในสถานะใดของสังคมถ้าเป็นผู้ที่มีมารยาทดีคุณก็จะต้องทำดีกับสถานะที่คุณเป็นอยู่เป็นมุสลิมเจอมุสลิมต้องให้สลามโอ้มุสลิมคนนี้มีมารยาทเป็นผู้ศรัทธาเวลาทะเลาะกันอภัยให้แก่คนอื่นอันนี้แหละความดีแหละเป็นผู้มีมารยาทในฐานะที่เป็นมุสลิมเขาบอกว่าต้องมีมารยาทในการทำความดีตรงนั้นไปให้เขาแล้วด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเอาไปให้ในลักษณะที่เป็นการให้แบบคนมีมารยาทให้ไม่ใช่ถึงปั๊บโยนให้ไอโยนให้กับไปให้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มมันก็เรียกว่าให้เหมือนกันแต่ไอให้อย่างไหนแหละที่น่ารับมากกว่าละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันพี่น้องในการทำดีต้องมีมารยาทด้วยอัลลอฮฺอักบัรกอดอกทำให้มันเรียบร้อยทำให้มันดีๆไม่ใช่เข้าสู่การละหมาดพอยืนปั๊บอัลลอฮ์ไม่ได้มีความปราณีตไม่ได้มีความสุภาพไม่ได้มีความอ่อนโยนไม่ได้มีความละเอียดอ่อนในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นี่เขาเรียกว่าทำดีแบบไม่มีมารยาทผลบุญได้น้อยถือศีลอดเหมือนกันพี่น้อง
ถือศีลอดต้องเป็นคนที่มีมารยาทดีด้วย ถือศีลอดต้องทำยังไงต้องไม่ด่าทอลิ้นเนี่ยต้องระงับสายตาต้องหยุดไม่มองเรื่องไร้สาระมือเนี่ยต้องหยุดไม่ทำในสิ่งที่ไร้สาระเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีมารยาทที่ดีๆแบบนี้การถือศีลอดของคนบางคนไร้ผลไม่มีการตอบแทนเพราะท่านนบีสอนว่ามันลัมยะดะกอลัซซูรวัลอะมะลบิฮิฟะไลซะลิลลาฮิฮาจญะฟีอัยยะดะตออามะฮูวะชะรอบะฮูผู้ใดก็ตามแต่ที่ไม่ละทิ้งคำพูดที่ไร้สาระคำพูดที่โกหกการกระทำที่ไร้สาระอัลลอฮ์ไม่ต้องการที่จะให้เขาอดข้าวอดน้ำเพื่อการถือศีลอดอัลลอฮ์ไม่ต้องการแปลว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องการบวชของเขาเห็นไหมทำดีก็ต้องมีมารยาทนี่เป็นการอธิบายของอุลามะอีกกลุ่มก็ถือว่าเป็นการอธิบายที่ตรงเป้าเลยที่จะหล่อหลอมให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายคิดถึงประโยคนี้นะอัลบิรรุฮุสนุลคุลุกการทำดีนั้นต้องมีมารยาทที่ดีทุกความดีที่เราได้ทำในศาสนาของอัลลอฮ์ต้องเป็นคนที่มีมารยาทแม้กระทั่งออกสงครามเนี่ยพี่น้องออกสงครามที่เป็นยามที่เกิดความหวาดกลัวไอ้ฝ่ายศัตรูก็จะมาทำลายล้างเราอย่างราบคาบมันมีมารยาทในการทำสงครามไม่มีศาสนาไหนสอนเอาไว้ในการทำสงครามเนี่ยห้ามฆ่าเด็กห้ามฆ่าสตรีห้ามตัดต้นไม้ห้ามทำลายเคหสถานที่มันยังใช้ประโยชน์ได้ห้ามในการที่จะไป เอายาพิษเนี่ยใส่ในบ่อน้ำห้ามเห็นไหมมีมารยาทเพราะนั้นในการทำดีความดีต่างๆทุกอย่างเลยนะพี่น้องต้องใช้คำว่าฮุสนุนคุลุกเข้าไปด้วยแม้กระทั่งสอนหนังสือเนี่ยผมเองพยายามแรกๆเนี่ยก็เป็นคนพูดจาในลักษณะที่โผงผางขึ้นคุตบะแต่ละทีตอนสมัยยังเป็นนักเรียนอยู่ที่เรียนในเมืองไทยนี่นะอัลลอฮ์พูดแบบขวานผ่าซากและมาตอนหลังๆผู้ใหญ่ก็บอกว่าเรื่องของความดีนะค่อยๆสอนก็ดูจากครูบาอาจารย์ที่เป็นรุ่นพี่รุ่นพ่อที่เขาได้ดำเนินการสอนเนี่ยจนกระทั่งประสบความสำเร็จเนี่ยเขาสอนอย่างไรพ่อนี่จะสอนลูกอย่างไรก็ไปทีละขั้นตอนก็ใช้คำพูดที่มันสุภาพอ่อนโยนนิ่มนวลโดยกุรอานก็ย้ำเอาไว้นะครับว่าวะลากุนตะฟัซซอนกอลีซอลกัลบิลัมฟัดดูมินฮาวลิกถ้าหากว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนไซตูนหรือมะกอกมีกล่าวไว้ในกุรอานว่าต้นไม้ที่จำเริญนั้นคือต้นมะกอกผู้คนในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งใช้น้ำมันมะกอกประกอบอาหารมีสถิติการเป็นโรคหัวใจและการเกิดมะเร็งต่ำสุดในบรรดาชาติยุโรปทั้งที่พวกเขามีรูปแบบการบริโภคไขมันสูงเหมือนกันน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ 100% ออลิฟออยล์มาในรูปแบบแคปซูลซอฟต์เจล 80 ซอฟต์เจลที่คงคุณประโยชน์ไว้อย่างครบถ้วนช่วยป้องกันโรคหัวใจลดระดับไขมันในเส้นเลือดป้องกันความดันโลหิตสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณสวยลดริ้วรอยก่อนวัยลดรอยเหี่ยวย่นต่อต้านภาวะเสื่อมถอยของสมองรับรองมาตรฐาน GMP โทร 0915544255 0915544244 กี่ครั้งแล้วที่ท่านนบีมุฮัมมัดต้องถูกหมิ่นเกียรติกี่ครั้งแล้วที่สัจธรรมอันบริสุทธิ์ต้องถูกจับจ้วงแปดเปื้อนจากเหล่าผู้อธรรมจงเกลียดจงชังท่านนบีไม่ว่าจะเป็นบทความโจมตีการ์ตูนล้อเลียนบทเพลงด่าทอหนังสือบิดเบือนและล่าสุดกับภาพยนตร์ที่ตั้งใจดูหมิ่นท่านอย่างรุนแรงและปลุกกระแสแห่งการต่อต้านในหมู่พี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาไปทั่วทุกมุมโลกแต่เพื่อเป็นการตอบโต้ด้วยสิ่งที่ดีก
กว่าตามหลักการอิสลามทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติและสถานีโทรทัศน์ไวท์ชาแนลจึงเริ่มต้นโครงการผลิตภาพยนตร์เพื่อเทิดเกียรติท่านนบีขึ้นซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ฮาลาลถูกหลักการศาสนาแต่ยังคงรักษาศิลปะแห่งภาพยนตร์เอาไว้ได้อย่างไม่เสียอรรถรสเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือนำเสนอหลักธรรมคำสั่งสอนที่ถูกต้องจากท่านนบีผู้เป็นแบบอย่างแห่งมวลมนุษย์ให้ประจักษ์ต่อสายตาผู้ชมทั่วโลกและนี่คงเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญของวงการสื่อมุสลิมไทยในการเป็นกระบอกเสียงประกาศก้องสัจธรรมเพราะเราตระหนักว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผู้ซึ่งหัวใจมีโรคจะใช้สื่อเพื่อให้ร้ายต่อท่านนบีรวมเป็นส่วนหนึ่งในก้าวเล็กๆที่สำคัญนี้ไปด้วยกันกับอามีนภาพยนตร์เทิดเกียรติศาสนทูตมุฮัมมัดมีนาคมและเมษายนนี้อินชาอัลลอฮ์หลายสิ่งสูญสลายไปพร้อมกับความหวังหลายชีวิตสูญสิ้นกำลังร่วมเป็นส่วนสำคัญในการสานต่อความช่วยเหลือเพื่อสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนกับเรามูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติกว่า14ปีของการดำเนินงานบนหนทางศาสนากว่า14ปีในการแสดงจุดยืนแห่งอันอิสลามเพื่อพี่น้องมุสลิมะของเราได้มีสิทธิ์ปกปิดเรือนร่างอันบริสุทธิ์ด้วยฮิญาบแห่งศรัทธาช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยทั้งพี่น้องมุสลิมไทยและน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ปากีสถานดูแลเด็กกำพร้าเติมเต็มเด็กยากไร้และผู้ขัดสนต่อสู้กับวงจรการค้ามนุษย์ที่หากินบนคราบน้ำตาแห่งความสูญเสียเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความช่วยเหลือไปยังพี่น้องผู้ถูกอธรรมยังต่างแดนและเป็นตัวแทนร่วมฝ่าฟันวิกฤตภัยแล้งในโซมาเลียดูแลเคียงข้างผู้ต้องขังที่หลงผิดส่องสว่างทางนำนิจจิตใจก่อนคืนสู่สังคมไทยยังมีคุณภาพเราช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมพลัดถิ่นยังสุดกำลังในทุกๆพื้นที่ส่งเสริมการศึกษาอิสลามให้ก้าวไกลในระดับประเทศร่วมก่อตั้งสหกรณ์อิสลามอามานะห์สถาบันการเงินที่ฮาลาลและบริสุทธิ์ปราศจากดอกเบี้ยผลักดันสรรสร้างสื่อคุณภาพยังไวท์ Channel ประกาศก้องสัจธรรมแห่งอันอิสลามเรียกร้องสิทธิและความเป็นธรรมด้านกฎหมายสู่สังคมมุสลิมเพื่อความยุติธรรมวันนี้ร่วมบริจาคและสมทบทุนเพื่อการดำเนินงานที่เสียสละฝ่าฟันทุกอุปสรรคเพื่อพี่น้องมุสลิมได้ที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสาขารามคำแหง87ชื่อบัญชีมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเลขที่บัญชี1091-027-269และธนาคารไทยพาณิชย์สาขารามคำแหงสัมมากรชื่อบัญชีมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเลขที่บัญชี136-249-5442หรือสนับสนุนและร่วมกิจกรรมต่างๆได้โดยตรงในงานมุสลิมเพื่อสันติคนช่วยคนเสาร์ที่31 มกราคมเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มณมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยทุกการช่วยเหลือจะถูกส่งต่อและแปรเปลี่ยนเป็นความดีที่ไม่มีสิ้นสุดมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติติดต่อร้านค้าได้ที่ 086-884-8992 คุณซาบิกมาแล้วโอกาสดีๆที่คุณต้องรีบคว้า DVD ลดราคาแบบซุปเปอร์เซลล์ซุปเปอร์โปรโมชั่นลดกันไปเลย 40% ในชีตใบยินุนจาก150 บาทลดเหลือ90 บาทสารคดีสัญญาณวันสิ้นโลกร่มมือสเปเชียลนรกMy Passport 5 ประการเสี่ยงสู่นรกจาก190 บาทลดเหลือ114 บาทลุงยักษ์ขับไล่ชัยตอนสอนน้องท่องดูอาเดอะมูฟวี่จาก200 บาทลดเหลือ120 บาทสารคดีละหมาดเหมือนนบีชีวิตหลังความตายจุดพบนบีสวรรค์อันยันนะจาก250 บาทลดเหลือ150 บาทละครสอนคนรักแท้เกิดที่บ้านจาก350 บาทลดเหลือ210 บาทสนใจติดต่อไว้ช็อปโทรเลย0915544244 0915544255มูลนิธิศูนย์จริยธรรมอิสลามจังหวัดตรังโรงเรียนดารุนฟัจและสหกรณ์บริการอัลฟัจจำกัดขอเชิญร่วมงานการกุศลครั้งที่11เพื่อสมทบทุนการศึกษาและซื้อที่ดินวะกัฟณมูลนิธิศูนย์จริยธรรมอิสลามจังหวัดตรังตำบลสุโสอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังวันที่23ถึง24มกราคม2558วันศุกร์ที่23ชมการแสดงของนักเรียนพิเศษ
วันเสาร์ที่ 24 เวลา 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเสวนาวิชาการโดยเชคริดออัห์มัดสมดีอาจารย์มุริดทิมเสนอาจารย์ซิดดีกมุฮัมมัดซะอีดอาจารย์รอซิกีนอีซาอาจารย์อับดุลวะฮีดหวังประโยชน์และอาจารย์บัสรีดาราไกจองบูธร้านค้าและติดต่อสอบถาม089 726 9435 083-619-3377 บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาตรังบัญชีเลขที่261-425-2902 Mengikut kajian di peringkat dunia tentang program televisyen didapati 64% daripada isinya ada kaitan dengan seksual. Isinya semakin runtuh kerana tidak bermoral, mengajak ke arah pembaziran. Gambar keganasan semakin ditiru. Kami adalah stesen televisyen warna putih yang ada ideologi dan bermatlamat untuk memukakan isi-isi mengikut ajaran Islam yang membina dalam bentuk baru yang berseni untuk seluruh ahli keluarga. Y Channel mengeluarkan berbagai agenda berpunca daripada peluang yang diberi oleh saudara yang menyokong kita melalui pendermawan. กล่าวตามผมง่ายๆนะครับภาษาไทยก็ได้ครับข้าพเจ้าปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ต้องเคารพสักการะภักดีนอกจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์มาร่วมเป็นหุ้นส่วนความดีเพื่อสร้างความหวังและการเปลี่ยนแปลงสังคมไปกับพวกเรา Marilah derma bersama untuk Y Channel. Akaun Islam Bank 0296000329 Barisan TND Multimedia จำกัดสาขาเดอะมอลล์บางกะปิ Akaun กรุงไทยแบงก์0300222235 Barisan TND Multimedia จำกัดสาขาราชเทวี Selepas anda transfer duit berhubung kami 085-099-2859 085-059-0260. Do you know what Islam is? It's a way of life for all. It is taught in the Quran for big and small. A way of life, a way of life, a way of life, a way of life. บุหรี่น่าเลิกได้แต่จะให้เลิกเชื่อฟังต่อรอดเนี่ยไม่ได้สู้สิครับเดินไปข้างหน้าสู่เป้าหมายตั้งใจเลิกบุหรี่เพื่อให้เป็นคนที่รอดครับ Y Channel เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นบุคคลที่จะประกาศเริ่มชีวิตใหม่นะครับโดยชีวิตที่ปราศจากบุหรี่เป็นชีวิตที่น่าสนใจมากนะครับการสูบบุหรี่เป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาดผิดกฎหมายผิดหลักการของศาสนามุสลิมไม่สามารถจะสูบบุหรี่ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะนบีบอกว่าลาดอรอวะลาดิรอรอไม่อนุญาตให้ทำอันตรายกับตัวเองและทำอันตรายต่อผู้อื่นอยากที่จะให้พี่น้องตัดขาดกับอันตรายสำหรับชีวิตของเราก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับคนที่สูบบุหรี่ก็คือคนที่ทำอันตรายต่อตัวเองร่างกายของเราเป็นของอัลลอฮ์ไม่มีสิทธิ์ที่เราจะทำอันตรายต่อตัวเองนะครับอะไรที่เป็นเรื่องอันตรายอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีผู้ศรัทธาจะต้องใช้ปัญญาใคร่ครวญหาทางวางแผนกำจัดสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ฉะนั้นถ้าหากว่ารักอัลลอฮ์รักรอซูลต้องเลิกสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดครับอย่าคิดว่าเราจะเลิกไม่ได้เราสามารถที่จะเลิกได้ถ้าหากว่าเรามีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเราสามารถเลิกได้ด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นท่านจะเริ่มเลิกนี่นะครับท่านขอดุอาต่ออัลลอฮ์เลยโอ้อัลลอฮ์ช่วยเหลือฉันด้วยขอให้ฉันสามารถเลิกบุหรี่ได้นี่คือแนวทางที่ดีที่สุดดีเลิศที่สุดสำหรับผู้ศรัทธาที่ต้องการสวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องต้องทราบซึ้งนะครับว่าบุหรี่นั้นน่ะมีปัญหาอะไรบ้างผ
ผมคงจะไม่พูดนะครับว่าบุหรี่นี่ทำให้มีมะเร็งกี่ชนิดทำให้อ่อนแอยังไงทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรมากมายผมคงจะไม่พูดนะครับผมอยากจะให้พี่น้องหูตาสว่างในเรื่องสำคัญมากค่อนข้างถูกปกปิดจากบรรดาบริษัทที่เขาผลิตบุหรี่นั่นก็คือบุหรี่ที่คนเขาสูบบุหรี่นะครับมันมีเหล้านะครับใช่ครับท่านสังเกตไหมว่าบุหรี่เนี่ยมันแห้งแต่ทำไมตอนจุดไฟแล้วเนี่ยมันจะลุกตลอดเนื่องจากว่าใบบุหรี่เนี่ยต้องถูกหมักในแอลกอฮอล์ในเหล้านี่นะครับเป็นสัปดาห์เลยทำให้ใบบุหรี่นี่มันเอิบอิ่มด้วยเหล้าเพราะฉะนั้นเวลาท่านจุดบุหรี่แล้วเนี่ยควันที่เข้าปากเข้ากระเพาะเข้าปอดของท่านเนี่ยมันมีส่วนของแอลกอฮอล์แน่นอนท่านยอมไหมครับว่าสูบบุหรี่และมีเหล้าเข้าไปอยู่ในร่างกายของท่านผมเชื่อนะครับผู้ศรัทธาทุกคนเมื่อรู้แล้วเนี่ยเขาจะเลิกทันทีเพราะเรื่องเหล้าเนี่ยมุสลิมดื่มไม่ได้นะครับแน่นอนเพราะมีหลักฐานชัดเจนว่ามันเป็นฮารามครับด้วยความปรารถนาดีด้วยความห่วงใยขอให้พี่น้องนะครับละเลิกการสูบบุหรี่สังคมโลกประชาคมโลกเขามีกิจกรรมเขามีการรณรงค์และกำหนดให้เป็นวาระของโลกนี้เลยนะครับนั่นคือการงดสูบบุหรี่ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาครับเรามาร่วมกันนะครับรณรงค์งดสูบบุหรี่ละบุหรี่ให้ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะเป็นประชาชาติที่เป็นตัวอย่างที่ได้รับการยอมรับในสังคมในประชาคมโลกครับถ้าคนเราอายุยืนหน่อยเราก็จะมี10 ปีกันแค่ราวๆ7 ครั้ง10 ปีแรกหมดไปกับความไร้เดียงสา10 ปีต่อมาหมดไปกับการศึกษาเล่าเรียน10 ปีที่3หมดไปกับการทำงานและการใช้ชีวิต10 ปีที่4หมดไปกับการสร้างฐานะสร้างครอบครัว10 ปีที่5หมดไปกับลูกหลานรักษาสิ่งที่หามาเข้าสู่10 ปีที่6หมดไปกับการดูแลรักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรง10 ปีที่7หมดไปกับการปล่อยวางทุกสิ่งรอคอยการกลับบ้านคุณผู้ชมล่ะครับใช้10 ปีกันไปกี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งส่วนใหญ่มักใช้จ่ายชีวิตไปกับอะไรจ่ายไปกับการเดินทางสู่พระเจ้าหรือท่องเที่ยวหาความสุขหมดไปกับการกินดื่มหรือดื่มกินศึกษาเพื่อเพิ่มศรัทธาหรือเพื่อได้การยอมรับจ่ายไปกับการบำรุงหรือหมดไปกับการรักษาจ่ายเพื่อช่วยสังคมหรือเพื่อเข้าสังคมใช้จ่ายเพื่อความผ่อนคลายที่ฮาลาลหรือเลือกที่จะสนุกโดยไม่สนเรื่องฮารอมพี่น้องที่รักทุกท่านครับไม่มีใครรู้ว่าเราจะมี10 ปี3 ครั้ง7 ครั้งหรือแค่ครึ่งครั้งก็ได้กลับบ้านแล้วเรามาสำรวจการใช้จ่ายของเรากันเถอะครับว่าชีวิตที่เราจ่ายออกไปนั้นเพื่อได้กลับสวรรค์บ้านจริงๆของพวกเราหรือเรากำลังหลงกับสิ่งริมทางจนหาทางกลับบ้านไม่เจอด้วยความปรารถนาดีจากพี่น้องของท่านสถานีความดี24 ชั่วโมงด้วยกับความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิมที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีกจำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่งบริการ24 ชั่วโมงติดต่อ02-989-9034บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่เพราะคำว่าบริการคือการดูแลและเพราะการดูแลเราจึงมีโอกาสแบ่งปันบริษัทสกัด Energy 1435จำกัดปตท.ปลัดเราดูแลแบ่งปันด้วยศรัทธาสุทธิยาโกลกร้านยาขายส่งสำหรับร้านยาและคลินิกบริการส่งทั่วประเทศและมีหน่วยรถบริการส่งใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ติดต่อ Facebook Line ศูนย์ยาโกลกโทร 0896932683 ใช้อิสลามในทุกการงานเพื่อสร้างโลกที่สันติสุขพักผ่อนอย่างมีสไตล์อบอุ่นใจเหมือนได้อยู่บ้านเชิญที่โรงแรมรีเจนต์ลอดจ์ลำปางโทร 054323388 088 138 0361
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumana bihadil Qur'an. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Alhamdulillah, kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala seperti biasa pada 11 pagi mulai pada jam pukul 9 lebih kita bersama dalam ruangan ilmu melalui TV wacana ni untuk memberi ilmu kepada masyarakat dan umat. Alhamdulillah, kita sedia maklum bahawa TV wacana adalah TV yang berwarna putih untuk bersih segi akidah dan kedudukan akhlak yang diredha oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah pada hari ini saya Ustaz Anas bin Rahman bersama dengan Ustaz Ibrahim Abdullah selaku ahli panel untuk memberi tazkirah sebagai sarapan pagi dan melaksanakan sesuatu pekerjaan yang diatur oleh Allah SWT. Maka saya persilakan Ustaz Ibrahim sebagai mukadimah dalam kita teruskan pembicaraan kita pada hari ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam hormat kepada penonton kita yang berada di mana tempat saja. Alhamdulillah, di dalam ruangan ilmu kami hari Sabtu dengan hari Ahad dengan Ustaz Anas senantiasa untuk beri ilmu dan dengar pendapat-pendapat ikhwah dan saudara-saudara yang ada di mana saja. Dan mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Ta'ala semoga ruangan yang kami berdua mengadakan dan pihak TV Channel boleh dapat faedah kepada ikhwah dan ikhwan kita yang ada di mana saja. Alhamdulillah, yang mana kita bicara kemarin berkenaan dengan Maulid Rasul, iaitu berhubung dengan bulan Rabiul Awal, iaitu lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, kemarin kita bicara berkenaan dengan adab dan ibadat ada istiadat dan ibadat orang jahiliah yang sebelum Islam. Pentingnya kita nak kenal sejarah Rasulullah, kita kena tahu dulu latar belakang sebelum pada Islam yang ada dalam masa jahiliah. Saudara. Yeah. Jadi Allah Ta'ala hantar Nabi hari ini panggil salah satunya membenarkan akhlak manusia daripada tidak baik kepada baik. Dan juga Allah Ta'ala hantar ke Rasulullah ni sebagai rahmat bagi sekalian alam. Dan juga panggil salah satunya panggil memberi mengajakkan ummah kepada kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Yang setelah mana di antara Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim kepada Nabi Muhammad ni jarak panjang. Yeah. Manusia tadi dia mengada-ngadakan masalah agama, benar bukan agama masuk dan benar ada dalam agama dia buat. Maka perlu Allah Taala hatta Nabi mari tunjuk ajar rahmat kepada Allah Taala. Yeah. So bawa bimbing manusia duduk dalam keadaan jahiliah tadi, duduk dalam keadaan yang tidak berbeza dengan binatang daripada pada masa tu. Yeah. Tak boleh keliru walaupun menah kecil sangat kadang-kadang leperan dah. Yeah. Maka begitu perlu sangat Allah Taala hantar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membimbing manusia pergi kepada jalan yang asal. Yeah. Jalan yang dibawakan oleh Nabi Ibrahim belum pada ni, nabi-nabi belum pada ni. Ya. Kita tengok sejarah berhala sikit Ustaz. Ya. Kerana masyarakat kita ni dia kata apa boleh berhala tak ada dalam kawasan Mekah. Sebenarnya jenis berhala ni bukan masa Rasulullah. Dah masa Nabi Nuh itu pun dia ada berhala juga. Mula pada Nabi Nuh. Mula pada Nabi Nuh. Dah panggil sebelum Nabi Nuh lah. Ya. Lepas Nabi tu dah tak berapa lama dia itu ada panggil di kalangan umat Nabi Nuh lah. Dekat tu dah mereka itu panggil buatkan berhala beberapa jenis berhala seperti panggil Waddan wa Suwa'an wa Yaghus wa Nasra. Dah panggil buat berupa berhala ni dengan panggil tok guru mereka. Dan kerana mereka kasih pada tok guru mereka, maka dia buat berhala. Akhirnya syaitan mari dah. Iblis dah. Syaitan tipu dah. Dia kata
Menurut tengok gambar saja, rupa saja, apa minta ke dia tu. Nah, sebenarnya dulu ni ibu bapa dulu, tengok nenek moyang dulu ni, jika kalau nak hujan, minta hujan kat suruh dia berdoa. Dan kalau sakit demam, suruh dia berdoa Allah Ta'ala. Jadi menurut tengok saja tak kena juga. Dia kalau kena minta ke dia supaya dia tu minta kepada Allah Ta'ala. Jadi syaitan ni Ustaz, dia pesan nafas dia panjang. Ya. Mana dia boleh sabar. Ya. Jadi koron mula-mula tadi dia tak boleh tipu lagi orang tu sembah berhala. Mula-mula suruh buat berhala. Lepas tu suruh puja, lepas puja suruh sembah. Sehingga orang tu kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pasal itulah kita syaitan ni kena beringat. Dia tak boleh tipu hari ni, dia pakai jarak panjang untuk nak tipu manusia. Lah mana pun orang tak ada kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia ada pen dia panggil dah. Ada dia panggil pen setahun pen canggih dia ada syaitan ni untuk manusia tu dia panggil kufur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sehubungan dengan berhala ni bagi dia pada masa Nabi Nuh alaihi salam ni ya ada dah. Ya. Jadi kalau kita tengok pada masa Nabi dulu Ustaz, dia munafik dia tak ada. Ya. Yang ambil Nabi Nuh yang ada iman dengan kufur. Lepas tu semua Nabi-Nabi kapal semua mari tu tak ada munafik. Jadi pada masa Rasulullah pun, masa Nabi tu di Mekah tak ada lagi. Tak ada munafik, tak timbul lagi dah. Jadi adanya di Madinah Al-Munawwarah. Nah, jadi sini kita lihat kata berhala ni sebelum pada Nabi Muhammad tu dia ada dah. Kemudian pada masa Nabi Muhammad SAW pula tu ada salah seorang orang Arab. Nah, dia ni kata mengikut satu riwayat kata dia ni dia jaga untuk siap masjid lah. Dan apa nama dia Umar bin Luhai. Umar bin Luhai ni dia kata dia kena penyakit perut, penyakit lembek. Nah, penyakit lenguh kaki tulang tak ada akak ni. Kemudian dia duduk di masjid Haram tu. Mari rombongan daripada Puak Syam dalam mengerjakan ibadah haji. Maka dia kata tak ada ke terbomo boleh berubat dia ni. Sakit ni nak gerak tak boleh ni. Jadi Puak Syam tu dia kata ada dunung tu pergilah. Dan dia pun lepas pada tu dia pergi di Syam. Kemudian pergi sampai di Syam dia tengok orang duk sembah berhala. Jadi dia tanya kata apa nama lagu ni? Dah Puak Syam kata puak kami ni apabila nak minta satu hajat, minta hujan ke sakit demam ke apa sama, minta kepada berhala ni lah. Mana ambil air telaga ni lah kami ni mandi. Jadi dengan takdir Allah Ta'ala yang berluhai pun jadi sembah berhala kami dia ambil air tu mandi, maka boleh hilang penyakit dia. Dan lepas orang tu Amr bin Luhai tu minta beli seekor berhala nama Hubal. Nah, Hubal tu minta beli bawa berhala tu kelik mai sampai di Mekah Al-Mukarramah. Kemudian masukkan dalam Baitullahil Haram. Orang mula nak masuk. Orang mula buat masuk. Mulai dari situlah dia panggil berbiaknya sekor demi sekor. Sampai 360 ekor berhala. Jadi masalah cahaya ni, boleh sembuh penyakit sebenarnya bukan dia Allah Taala. Tapi kebetulan ke nak jadi cahaya kepada berhala saat ni. Sebab tu mau kita Ustaz ada dengan sebab benda-benda yang syirik dengan Allah Ta'ala tadi, yakin kata dia lah boleh sembuh, dia lah boleh kaya, dia boleh jaga dan sebagainya. Sebenarnya orang yang boleh beri mudarat, orang yang boleh beri manfaat Allah Ta'ala saja Ustaz. Pasal itulah masalah berhala ni sebenarnya di Mekah ni tak adalah tempat yang paling mulia Ustaz. Tempat yang paling mulia, dan tempat ni pada masa dulu tak suka kata nak jadi bandar. Ketika Nabi Ibrahim tinggal anak dan isteri tak ada apa sekarang. Tak ada apa sekarang. Tapi Allah Ta'ala janji. Allah Ta'ala janji, Allah Ta'ala nak maju tempat tadi. Dan ada Kaabah. Dan hingga sampai sekarang ni pak kita tak ada orang tak segi. Seluruh dunia. Dan Baitullah pula dia panggil tempat letak Baitullah ni sebagai pusat dunia. Dia ukur gimana tu semua saja pun dia panggil tengahnya pusat. Dan satu lagi Rasulullah SAW dia tengok Amr bin Luhai dalam Isra Mi'raj tu. Dia kata aku tengok Amr bin Luhai duduk di atas dalam api ni aku duduk heret orang perut dalam api ni aku. Allah. Jika dia orang mula-mula buat. Ya, orang mula-mula buat. Pasal tu kita kena ingat jenis man sanna sunnatan sayyi'ah ni. Siapa tunjuk ajar jejak lakoh, ajar orang buat benda jahat Ustaz. Allah, ni takut sekali. Jadi dia lah orang kepala modal. Dia lah toke buat jahat. Jadi setiap jejak lakoh orang tiru dia tadi dosa naik atas dia tu. Kemudian start berhubung dengan Quraisy ni. Quraisy ni kalau kita tengok di Mekah kan,
sebelum pada Rasulullah, kita kata dah. Maknanya keluarga Quraisy ni besar dah. Arab Quraisy. Arab Quraisy ni maknanya dia ni orang kedebel lah. Orang dia keluarga lama, keluarga besar, terkenal. Orang terkenal. Ya. Dan dia juga salah satu orang panggil penjaga Baitillah. Ya. Tak ada dah. Tak ada. For dia. Jadi kabilah mana boleh jaga Baitillah ni? Ya. Mana kabilah yang mulia lah maknanya. Ya. Jadi satunya jaga Baitillah. Ya. Yang keduanya dia panggil menjadi ketua dalam masyarakat. Awal Sia panggil Pathan Sepah. Pathan Sepah dia juga. Dia juga. Ya. Jadi pada masa Quraisy dulu ni sebelum Islam hari tu ada juga ada cara Masjid Haram lah. Ya. Baitillah panggil dan Pathan Sepah ni ada parlimen dia. Ya. Dan nak sorak gapo nak buat gapo semua pergi masuk dalam majlis. Dalam majlis dia panggil apa dia? Darul Nadwah. Ya. Dia panggil satu majlis mesyuarat besar untuk orang panggil menjalankan kegiatan dalam negeri Mekah pada masa itu. Dan juga di Fawfak Quraisy juga sebagai pengurus minuman kepada orang mengerjakan ibadah haji. Jadi orang Arab ni saat dia beri kepenting ni. Allah. We minum, we makan pada orang pergi buat haji. Jadi orang buat haji ni sebelum pada Islam ni mereka tu beri dah makan ni. Buat ada dah. Jadi kalau kita pergi sekarang apa Ustaz? Ya. Ada kita kereta panjang-panjang dekat untuk beri makan ni kepada orang buat haji. Ya. Satu lagi orang Arab pada masa tu, Quraisy pada masa tu dia lah berhak pilih orang yang pegang bendera ni untuk dalam perang. Ya dulu ni apabila nak perang dia kena bawa bendera. Nah. Ya. Kalau bendera tu tak selama bendera tu duduk tak jatuh, maknanya perang tu menang. Nah, jadi apabila sebab tu dia pergi dulu ni usaha bunuh orang yang pergi bendera. Oh, pergi bendera ni kata make up orang depan lah. Orang depan sekali. Ya. Allah, sebab tu Quraisy ni dia pilih siapa dia orang berhak pergi bendera ni dalam perang. Ini keturunan Nabi Ustaz ni. Ya. Keturunan Nabi kita daripada suku Quraisy. Ya. Jadi saya kata kemuliaan Nabi ni belum pada Islam ni apa suku Quraisy ni ialah orang yang pasti mulia. Boleh pegang Kaabah, boleh pegang minum air, makan ni kepada orang haji, dia boleh pegang persidangan mesyuarat dan sebagainya. Itu mulia semua tu. Dah. Satu lagi keturunan Nabi Muhammad SAW ni. Keturunan Nabi Muhammad ni kalau tengok dalam apa panggil sejarah dia tu panjang dah. Apa panggil saluran dia ni dah kepada Abdullah bin Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf apa akhirnya sampai kepada Adnan. Adnan ni cucu Nabi Ismail dan cicit Nabi Ibrahim alaihissalam tu wassalam. Jadi keturunan Nabi Muhammad ni sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Nabi Ibrahim. Maknanya saluran sampai kepada Nabi Ibrahim alaihissalam tu wassalam. Itu dia kata panggil jalur saluran keturunan Nabi Muhammad SAW. Jadi selepas pada tu tak lama kemudian umur Abdullah ni umur 45 tahun. Abdullah ni dia jadi orang ahli perniagaan bangsawan. Orang ayah Nabi ni orang ahli perniagaan, orang berniaga. Ya. Kemudian apabila dia umur 45 tahun tu dia orang panggil berkahwin dah dengan Aminah ni. Setelah mana dia duduk beberapa bulan, maka isteri Abdullah Aminah tu mengandung. Ya. Apabila mengandung 2 bulan tu, Abdullah tu dia pergi kepada Syam dah buat perniagaan klik masa pada Yasrib, maka dia meninggal dunia sana. Mati di situ. Itu nak kata Rasulullah ni kalau kita kira dari segi yatim, dia lah yatim. Dia yatim ada awal-awal sekali. Ya. Dan maknanya dua bulan dalam kandungnya ni ayah dia tak ada. Ya. Nah, sebab tu kita kena ingat kata yatim ni bukan tak ada jadi ketua tak, Ustaz. Boleh. Ya. Nah, anak yatim ni kita kena mulia ke dia. Dan setelah mana apa dia Aminah tu mengandung sampai 9 bulan, maka takdir Ta'ala maka lahir. Ketika lahir Nabi Muhammad SAW tu nenek dia Abu Talib duduk tawaf di Baitillah. Ya. Duduk tawaf. Ketika tu tawaf juga Ustaz. Ya ada dah tawaf. Ada dah tawaf. Jadi bukan Islam ketika tu dah. Bukan Islam tapi maknanya kesan dakwah Nabi Ibrahim tu dah ada lagi. Mulia kepada Kaabah, tawaf Kaabah, tapi dia bubuh suai lah, dia bubuh lah. Mengikut hawa nafsu pada masa tu. Sebab tu sini kita tengok tu panggil lepas Rasulullah Abdul Talib gelak mai letak dia letak nama gapo cucu aku ni dah. Di ilham Allah Taala maka dia letak nama Muhammad. Muhammad dia kecil ada Abdul Talib. Dia kata semoga dapat dipuji oleh Allah Ta'ala di langit dan segala makhluk di langit, dan dapat dimuliai oleh segala makhluk di bumi. Itu sungguh.
Jadi nama tu betul dengan hakikat. Nabi Muhammad ni orang terpuji. Baik di langit dan ataupun di bumi. Sebab tu Nabi Muhammad SAW dia kata pada hari Senin ditanya oleh sahabat, apa Rasulullah mempuasa pada hari Senin? Jadi hari Senin Nabi kata hari beranak ia. Hari Senin ni hari beranak Rasulullah SAW. Jadi saya tengok dalam panggil ulama-ulama penerang dia kata, jadi maknanya boleh juga menggalakkan bagi kita ni puasa pada hari beranak kita. Lebih baik daripada kita buat habis batin tuyuk tu. Dan letak buat apa tu Allah. Atau kita ambil daripada orang lain tu Ustaz. Orang Yahudi, orang panggil sebagai contoh ni hidup sungguh sini. Dia pandai untuk kita tu tiru dia. Tinggal habis nak cekap abu. Jadi dia buat tu dah. Sebab tu sini ni orang panggil yang Rasulullah orang panggil ditanya oleh sahabat kata, "Apa puasa hari Senin?" Maknanya hari beranak aku. Jadi hari beranak Rasulullah ni dia puasa Ustaz. Jadi kita ni tak ada kita contoh situ lagu mana tu Ustaz pandang-pandang ni. Banyak masyarakat lain kata, "Apa kita tak pergi contoh betul molek sini?" Puasa. Kita hak sunnah Nabi kita tinggal ambil hak kita buat sendiri. Jadi ibadat ke mana kita? Beza teruk tu kata kita kasih pada Rasulullah. Kalau jadi kasih pada Nabi ni naik hari-hari Senin yang tinggal puasa. Yang tinggal puasa. Walaupun puasa sunat sekalipun. Sebab tu sini ulama pada Imam Syafi'i, Imam Nawawi rahimahullah, dia kata telah panggil ittifaq ulama semua dalam mazhab bahawa disunatkan puasa pada hari Senin dan hari Khamis. Dan sehubungan dengan bulan Rabiul Awal pula Ustaz. Bulan Rabiul Awal ni kita tengok ulama-ulama dia penerangan apa nama bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal ni salah satunya dia kata bulan yang manusia suka kerana bagi kedatangan Nabi Muhammad SAW, dapat rahmat, dapat panggil hidayat, dapat kelebihan saya panggil tidak sama dengan umat-umat lain. Jadi banyak Ustaz. Jadi kemuliaan kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke dunia ni boleh mengangkatkan taraf umat Nabi Muhammad. Umat yang mulia dan juga bulan yang kita rasa boleh mencurahkan kepada manusia. Dan jalan-jalan hak tak cerak, jalan-jalan hak pada masa jahiliah tadi pergi kepada jalan Islam. Dari situ Allah SWT berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Sekiranya kamu tu kasih kepada Allah. Betul-betul kamu tu kasih kepada Allah. Jadi fattabi'uni, turutlah kami. Maknanya turut kata Rasulullah. Yang gitu dah. Jadi fattabi'uni sini ni bukan sahaja dari segi orang panggil sekadar mengucap berkelima syahadah, bukan Ustaz dah. Semua tidak lakon Nabi. Jadi kalau semaya kena tiru dia. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kalau nego pun tiru Nabi. Kalau haji pun nak tiru. Khuzu anni manasikakum. Maknanya ambil daripada aku akan ibadah haji kamu. Jadi Ustaz, rubab ataupun corak hidup Nabi kita ni tak ada tak kurang. Bukan kata tak boleh ambil kata ni. Boleh ambil belakang Ustaz. Semenjak daripada Nabi ketika dia orang pemuda, cara Nabi muda lagu mana. Nabi ketika dia berkeluarga lagu mana di keluarga. Nabi ketika jadi cikgu lagu mana terhadap cucu. Nabi ketika dia jadi pemimpin lagu mana terhadap agama Allah Ta'ala. Nabi dengan orang tina, dengan orang tua, dengan budak kecil lagu mana ketika laku. Jadi kalau kita tilik sungguh, kalau kita ngaji sungguh Ustaz, jejak laku Nabi ni tak ada tempat yang kita tak boleh tiru. Allah la ilaha illallah. Tak perlu kita ambil tempat lain. Kita ni waktu kita tak ngaji hak Nabi ni, kita lagi ambil orang lain Ustaz. Lagi ambil hak Yahudi sikit, Nasrani sikit. Ambil daripada Buza sikit. Jadi hak Islam jadi setelah habis. Contoh kita tengok buku makan. Satu ketika minggu dulu baru ni saya ayat dah kata mas, satu ketikanya ada Ustaz ingat tak kita bicara berkenaan dengan makan Rasulullah makan dengan tangan kanan. Kemudian salah seorang tu mari makan dengan tangan kiri. Dia tak boleh nak buat. Jangan Rasulullah jangan makan tangan kiri dah. Makan tangan kanan. Yang tak boleh nak buat. Mana dia suka tangan kiri. Dia lepas pada tu tidak boleh akakkan tangan kiri dia. Jadi mati tangan dia. Maknanya kata Rasulullah ni dalam bentuk pengajaran pada hari tu sama halal ke mulut belakang tangan kanan kiri pun dah, tapi kenyai belakang. Tapi ni kata ajaran ni walaupun lagu mana pun nampak kecil, tapi Rasulullah dia tegas juga.
Satu ketika orang Yahudi dia kata, dia kata hebat sungguh kata pemimpin demo, dia kata. Siapa ke masuk bilik air tak ajar. Ya. Rasulullah ni tak ada. Cuba kita cari gambar buta mana Rasulullah tak ada ajar kita. Adalah tu. Dan benda tercatat semua Ustaz. Ya. Tercatat dalam kitab, tercatat dalam surat sunan-sunan dan sebagainya. Ya. Jadi kita sunan tak sesat lah umat Islam. Cerdik dia. Tak sesat dari segi ilmu, tak sesat dari segi pengetahuan daripada Nabi. Adalah tu. Kalau kita nak segi ibadat, tak patut kita tambah dah. Ya. Nah, sebab pada hari Rasulullah buat haji wida ni. Ya. Daripada Arafah tu tak. Tu ayat al-yaum akmaltu lakum dinakum atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum al-islam madinah. Jadi hari ni kata aku sempurna dah agama bagi kamu hai Muhammad. Ya. Abu Bakar teriak dah. Dia kata Rasulullah tak mau mati, dia kata. Dah sempurna dah ni. Sempurna ni dah. Abu Bakar teriak. Jadi apabila sempurna maka tidak perlu kita tambah segala ibadat-ibadat lain. Mana kita nak buat ibadat sendiri, nak pergi mikir panggil buat nampak lagu ni, buat lagu ni nampak. Tak ada perlu bubuh dah. Ya. Ambil hadar dah. Ambil hadar dah. Cukup dengan contoh yang ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu satu ayat ni maknanya Tuhan sendiri jenjang kata, bui Nabi Muhammad tu berayat kepada umat dia kata fattabi'uni. Ikut Nabi. Ya. Allah. Jadi apa kita duduk jadi pusing kok lain lagi tu gapo nama kita situ. Tak sikut Nabi. Tak sikut Nabi. Pusing kau tu, pusing kau ni. Nak jadi kau. Kadang-kadang kita mereka cak kata, turut Nabi lah kata naik kereta. Itu tak apa dia naik kereta mutu. Dah naik utah. Ya. Dah, kau tu kau ni sunnah. Ya. Pada mu tu dia panggil naik kereta. Nabi tak naik kereta. Nabi tak naik kereta, Nabi naik utah. Naik panggil apa dah mu naik kereta. Dah. Sebab itulah sini Nabi pun besar kecil. Nabi dia jaga dah situ. Ya. Tapi kata antum a'lamu bi umuri dunyakum. Jadi benda masalah adat tu lah lah. Benda hak mung dah. Benda hak kita pandai-pandai lah kena naik kereta, naik motor. Tapi masalah ibadat yang ni. Jadi masalah hak dunia mu tu mu lebih tahu. Masa Nabi ada komputer mana? Ya. Tak ada lah. Jadi hak dunia ni kamu nak buat gapo? Kapal terbang, kamu pandai kamu buatlah. Ya. Nah, tengok pada Harun Ar-Rasyid ni, dia orang panggil negeri, orang panggil Islam pada masa tu maju tu buat suduh dengan bintang, dengan apa, dengan alat dah. Orang panggil Harun sedunia ni tidak tertegah. Jadi ada masalah ibadat yang ni. Masalah ibadat ni hak siap dah. Penentu daripada Allah Taala. Daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu bagi para penonton yang ada hormat sekalian, saya rasa cukup reti dah kita ni setiap tahun panggil kita hidup buaya setiap buah rumah Ustaz. Ya. Dah naik rumah ni, turun rumah ni, hidup buaya masalah sejarah Nabi tu. Nah, hidup buaya lah ni bukan buaya bahasa Melayu pula, Nabi reti. Ya. Nah, cara Nabi lagu mana, hidup Nabi lagu mana. Panggil sepatut kita ni kena berubah lah masyarakat kita. Ya. Nah, panggil bersungguh ni, panggil setiap buah rumah dah kita pergi ni. Dan sebab tu saya seru kepada ahli pendakwah raja-raja ni Ustaz. Nah, pergi panggil buaya sejarah Nabi tu, ajak supaya beramal hati Ustaz. Bukan untuk dengar saja. Bukan untuk dengar saja. Dia panggil dalam setiap bentuk. Dalam panggil ibadat, pergaulan, dia kedudukan dan sebagainya. Kadang-kadang kita tak bergaduh kerana nak buat ibadat siapa, semaya-semaya pun tak ada. Nak puja, nak kasih kepada Nabi ni. Kita kadang-kadang supaya data kita punya kacang ikut benda lain. Tapi semaya subuh hak sunnah Nabi ni Allah. Ada 5 orang masjid. Tak ada orang. Tak ada orang. Jadi subhanallah. Tikah teruklah ni kita dengan Nabi ni. Subhanallah. Sebab tu para penonton yang dihormati sekalian, salah satu untuk nabiyanakan akhlak kita ni, kita pakai banyakkan panggil muhasabah dan diri kita dan mengulang kaji kesejarah Nabi Muhammad SAW. Nabi buat gapo nama kata contoh kita buat. Sebab setengah seorang sahabat dia tengok tapak kaki Nabi ada. Dia tu panggil susun tapak kaki Nabi secara mana Nabi jatuh. Takut menyalahi dengan sunnah Nabi Muhammad SAW. Pemasa sudah sampai insya-Allah, dan kita akan sambung lagi dan kita buka soalan dan komen daripada para penonton insya-Allah taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิมที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีกจำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่งบริการ 24 ชั่วโมงติดต่อ 02-989-9034 บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่เพราะคำว่าบริการคือการดูแลและเพราะการดูแลเราจึงมีโอกาสแบ่งปันบริษัทสกัด Energy 1435 จำกัดปตท.ปลัดเราดูแลแบ่งปันด้วยศรัทธาAlhamdulillah habis nasta'in wala haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Alhamdulillah kita sambung kembali berkenaan dengan contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam pusingan yang kedua ni saya minta kepada Ustaz Ibrahim cuba